gilid. Ah, kon ibingoy no reklar nan yo. Dok. Dok kon ibingoy no reklar. Ah, sige sige. Totoro dok. Ah, iya nak ini. Mau rende oh. Bawal. Ya no, nakalagay bawal pasukan. Sa ating kibas among gedang amon. Wah. Kena. Tau nama rahoy urete mas ya sampai gitu nek lo beni. Beror maritos. Dana no, daruon nanjo odor, celo dioron. Dojo hai. Dia orang itu mau deh, bye bye. Ini kontraktor gini deh. Anak ini tipe meja, meja bangku. Meja bangku, mau ratung. Nah ini meja bangku, kayak anda rasa ketemu. Tour guy. Welcome to my guys. Shut down. Nani ambawo no ngetabe. Ai, tin kenapa seni lange. Uni ngetabe kan ambau. Berap rabit. Malit na koneha. Ubi. Tira. Eh dak ane. Nah, gua dok tak kelo terak. Amne arek kemalut. Ngene ben. Kan temen dia nih orang timbang. Iya. Timbang dong. Oh. Gede nih doa, gede nih dia mentampura nih. Ini kena lu taruh di mana-mana mai. Hai, kamu tahu tentang tak tahu naik urete puni melayan dia, tahu naik dia nih. Hancur, kau aku sakau dihancur. Urena aku, nak merari
Usep. Ani no re mentaga kai. Ủa, nó cắn sao mungkin gitu. Sama nak go dia. Welcome to my canvas. Welcome to my rabbit and buka. Kambau. Kini we lang to rak rotor ke tangki. Adai. Pung rotor ke sekolah utaur ke mager ke ni mak yo. Moka yo. Kau berak rotor kan? Mana graduate high school? Bukan handek lah. Kau sekolahan kau dah lalang kan? Mana graduate high school? Tu kita buat ke semua ni? Yu dah ke? Tak masalah ni. Pak, kau dia kata ni dua nenan. Kau dia weh hang daga. Ini weh kena gue ke wayek ni. Pak, abah. Kamu dorong? Dorong, agak. Ih, apa? Ini wajah tamu nak saran hai. Nak bondo. Kina ho kok sa hule may lalag. Hi, apa?